Ui. Kan. Rapu. Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's a knife for eye. I didn't wanna walk the plank. But the Mariona, it came like the thunder. Okey, Assalamualaikum. Jumpa lagi kita hari ni. Lama kita tak jumpa kan. Hari ni saya dengan syawak dengan Lokman. Dengan dekat sangkar pulau Aman. Kita tengok ada ke tak. Dulu sangkar ni pecah Kita cuba. Kalau dia ada. Sebab kali. Dah. Budak kelong oh. Boleh jalan dekat kelong oh. Padu tak padu lah dekat kelong ni je dah. Dekat kelong. Kosong dah. Kenduri. Ada. Mancing tu cekok buat naik atas sikit. Saya bagi keluar sikit tak. Balik nak tarik sana. Ni. Kalau duri hancur umpan tau. Dia duduk betul sini. Ni dia tarik. Jadi duri tak ada lah. Tu hampir lepas ni. Noh tarik weh. Sini lah balik. Kan. Rapu. Angkat naik. Lepas tadi. Oh. Boleh. Sui. Tarik tadi. Makan ni dia. Yang tu jangan lepas weh. Suruh lepas. Angkat naik. Woo! Orang makan dan diam. Diam. Alhamdulillah rezeki. Weh, suruh depan cabut lah. Okey. Ya. Alhamdulillah rezeki. Pukul 12.30 baru sekok. Apa rezeki. Ada. Dia bagi juga tak bagi tu Jahanam. Tok pakai. Mai tengah makan. Ni satu nak pesan. Ni kalau nak tarik, kalau sangkut situ kan. Nak tarik, jangan tarik sambil tengok. Ni kalau tarik sambil tengok nampak bidah muka. Batu ni bidah muka pedih. Ini semua konten. Sakio. Tak apa kita cuba. Rapu dah sekok ah. Cuba. Bagi kat muka lagi. Belai. Ada Ada tak ada? Lucu. Dekat ai. Nampak dekat. Abi hantar ni kau. Aduh, lucu. Sekak nampak tadi dah lengkung. Aduh. Rezeki tak ada dah mengeh sendiri. Syawak tarik. Aduh. Ni kalau owner tarik dapat dah. Getiak lah. Weh. Seorang kat kelong. Ya. First drop of the day.
Baby, this is do or die. Feel it in my veins tonight. Emotional suicide. You know it's an eye for eye. I didn't wanna walk the plank. But the Mariona, it came like the thunder. I was on my way to going under. Swimming in the bay, yeah, I was covered in a tidal wave, But I'm a fighter, trying to take me down, I'm going higher. Baby, you've been playing with some fire. You've been playing with fire. One day you will see what you made of me. Found my inner peace. You are release in the dead of night. Sini sini. Tak nak sekop lagi. Wih, lucu. Wah, lucu. Sekali-sekali. Sedar saya. Tak ada dah. Pak Leng. Banyak orang sini. Nah, yo putui. Oi. Putui lah. Continue. Dah pukul 4.30 orang tak ada Nah. Kena kot hidung. Memang hilang sedung lah ikan ni. Oh. Ya. Jik kurodai. Bang. Tu bawah doa.
Okey, pindah tadi. Ni sangkap pertama tapi petak yang kedua. Petak yang kedua. Kita cuba. Ayam menyerang lagi ni. Ha, kita test. Pinjuk. Besar. Besar. Besar mai dekat merah ni. Wah, macam mana? Ikan kedua. Kosong ah. Ni hasil dia. Dekat merah sekak, rapu sekak. Okey, setakat tu video dia hari ni. Minta maaf lah sebab video ni power bank pula problem. Lah ni pun bateri tinggal 5%, kena sip-sip kau. Minta maaf lah. Tak boleh buat video panjang. Okey, jumpa lagi.